Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala Rasulillah Nabiyina wa habibina wa syafi'ina Muhammad ibn Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wa istanna bisunnatihi ila yaumiddin, amma ba'd. Terima kasih pada pengurusi majlis, tuan-tuan, puan-puan yang dirahmati oleh Allah Subhanahu wa taala. Puan-puan, tuan-tuan tak ada. Pertamanya kita mengucapkan setinggi-tinggi syukur kita kepada Allah Subhanahu wa taala dengan lafaz syukur, yaitu alhamdulillahirabbil alamin. Segala puji dan juga segala keagungan, sanjungan hanya layak bagi Allah Subhanahu wa taala, karena dialah pencipta, pentadbir al-alamin, sekalian alam. Kita bersyukur kerana pada pagi yang penuh dengan barakah ini, dan kita biasa menyebutkan pagi dengan berkat kerana di sana ada hadis Nabi SAW ataupun sahabat radhiyallahu anhum menceritakan bahawa Nabi SAW berdoa, Allahumma barik li ummati fi bukuriha. Ya Allah, barik, berilah keberkatan ataupun limpahkanlah keberkatan untuk umatku fi bukuriha, pada pagi-pagi mereka. Jadi kita sedia maklum, tuan-tuan sekalian, bahawa doa Nabi Muhammad SAW, bahkan sekalian Nabi, adalah mustajab. Jadi apabila Nabi SAW berdoa agar umat dia dilimpahi berkat pada waktu pagi, makna pagi memang berkatlah. Jadi sebab itu para ulama rata-ratanya memakruhkan seseorang itu tidur pada waktu pagi. Kalau dia mengantuk sekalipun, dia kena tunggu sehingga tengah hari. Ataupun kalau mengikut sunnah Nabi SAW, tidur qailulah sebelum zuhur. Jadi mudah-mudahan dalam majlis kita, majlis ilmu yang dilingkungi oleh para malaikat, dihadiri oleh malaikat, dalam hadis namanya as-sayyarah, malaikat yang diutuskan khusus oleh Allah, di mana mereka ini diperintahkan oleh Allah Subhanahu wa taala untuk turun ke atas muka dunia ini mencari majlis-majlis di mana manusia mengingati Allah, dan disebut dengan majalis zikri, majlis zikir. Zikir, tuan-tuan sekalian, di sana ada lafaz zikir, subhanallah, la ilaha illallah, subhanallah, alhamdulillah, Allahu akbar, dan sebagainya. Dan di sana ada dipanggil majlis zikir. Majlis zikir tidak terhad kepada majlis kita melafazkan zikir. Dan semua majlis yang diadakan untuk mengingati Allah, maka dia adalah majlis zikir. Jadi sebab itu di awal kitab Al-Azkar, Imam An-Nawawi rahimahullah, dia ada menyebutkan di antaranya ucapan ataupun ungkapan Imam Atha. Imam Atha ni seorang tabi'in, yang anak murid sahabat. Dia kata majlis zikir ialah majalis al-halal wal haram. Di antara majlis zikir adalah majlis mempelajari yang halal dan yang haram. Jadi beri kesimpulan pada kita bahawasanya majlis ilmu sebagaimana yang kita lakukan pada hari ini, dia masuk majlis zikir, dihadiri oleh malaikat yang mana yang diutuskan khusus oleh Allah untuk mencari majlis zikir, majlis di mana manusia mengingati Allah. Dan sembahyang pun zikir. Wa aqimis salata lidzikri, dan dirikanlah olehmu akan salat, kata Allah kepada Nabi Musa AS, lidzikri, untuk ingat padaku, untuk zikir padaku. Dan itu juga Quran. Salah satu daripada nama Al-Quran adalah zikir. Az-zikr, inna nahnu nazzalna dzikra wa inna lahu lahafizun.
Kamilah yang menurunkan az-zikra, kata Allah. Makna Quran, peringatan. Wa inna lahu lahafizun, dan kamilah yang menjaganya. Jadi banyaklah tuan-tuan sekalian makna zikir itu. Tuan-tuan hadir solat perempuan hadir solat berjamaah, duduk dalam majlis ilmu, kemudian baca Quran, itu semua majlis zikir, zikrullah. Tuan-tuan dan puan sekalian, pentingnya ini sebagai intro lah, walaupun hari ini majlis kita ni Quran, tapi kita nak memahami betapa perlunya kita ini sentiasa berada dalam, dia panggil daerah zikrullah. Sentiasa berzikir, ingat pada Allah. Ada waktu kita semayang, ada waktunya kita baca Quran, ada waktunya kita berada dalam majlis ilmu, dan ada waktunya kita beristighfar, ada waktu kita berselawat, ada waktu mana kehidupan kita itu. Kalau Imam Al-Ghazali rahimahullah disebut dengan al-aurat, dia panggil. Nah, setiap hari ini semua daripada kita ini jangan buat yang ini kemudian buat yang ni, makna tidak ada amalan yang tetap. Mesti ada amalan-amalan yang tetap yang disebut dengan aurat, yang berlaku pengulangan pada setiap hari. Sebagai contohnya duha. Duha ini, berapa kadar duha yang tetap untuk kita setiap hari? Waktu rajin kita buatlah 6, 8. Tapi adakah kita boleh ada kerajinan tiap-tiap hari untuk buat 8? Mungkin tidak ada. Tapi untuk jadi aurat, maka yang tetap adalah 2. Kemudian kalau rajin mungkin 4, 6. Tapi tak boleh kurang daripada 2. Kemudian baca Quran pula. Ada setengah orang dia baca Quran waktu semangat saja. Dia baca sampai 1 juzuk. Kemudian tunggu sebulan pula baru nak baca. Itu pun kalau teringat. Dia tak boleh begitu. Tiap-tiap hari kena baca Quran. Mesti ada aurat kita. Berapa yang kita mampu untuk istiqamah. Mungkin 1 muka, 2 muka. Tapi bila rajin mungkin kita pergi pada 4 muka, 6 muka dan sebagainya. Tapi tiap-tiap hari mesti jumpa Quran. Ya, jangan berlalu hari kamu tanpa kamu bertemu dengan Quran. Mesti ada masa untuk Al-Quran. Jadi berapa yang kita jadikan sebagai wirid kita? Malam pun sama. Ya, malam berapa tahajud kita? Witir kita berapa? Dan begitu juga zikir. Para ulama mereka menasihatkan kita supaya 3 zikir pada setiap hari, sekurang-kurangnya 100, 300, iaitu istighfar, kemudian selawat, dan ketiganya adalah tahlil. Istighfar 1 kali, selawat 1 kali, dan kemudiannya tahlil. Tahlil 100 kali. Itu sekurang-kurangnya. Dan ada ulama yang sebut 7. 7 maknanya kalau ada masa lagi, sambung lagi dengan la haula wala quwata illa billah 1 kali. Kemudian sambung lagi dengan subhanallah walhamdulillah wala subhanallah wa bihamdi subhanallahil azim, astaghfirullah 1 kali. Kemudian hasbunallah wa ni'mal wakil 1 kali. Dan yang ketujuhnya subhanallah walhamdulillah wala ilaha illallah wallahu akbar 1 kali. Jadi tuan-tuan dan puan-puan yang Allah Ta'ala sekalian, dan begitu juga ada masa tuan-tuan sekalian kita sembahyang sunat yang lain lagi, rawatib dan sebagainya lagi. Jadi ala kulli hal, para alim ulama kita maka menggunakan satu contoh bagi kita. Apa jadi pada hati kita bila sebut diri kita ni tuan-tuan sekalian, yang kita nak kena jaga sungguh-sungguh ni bukan diri luaran ini. Ya, manusia ini sebagaimana disebut oleh alim ulama kita, bukan alim ulama, dia panggil orang Melayu, orang tua kita ni, dia telah meninggalkan bahasa yang cukup kuat untuk kita. Kebetulan kosakata bahasa Melayu ini dimulai oleh alim ulama. Ya, alim ulama yang menjaga bahasa Melayu dulu. Tapi yang kemudian ini banyak dipinjam dari bahasa Inggeris, bahasa Eropah. Kalau dulu kosakata dipanggil mufradat. Ya, bahasa Melayu ini banyak dipinjam daripada bahasa Arab. Sebab itu banyak dalam bahasa Melayu itu bahasa Arab dimasukkan menjadi pembendaraan kata dalam bahasa Melayu. Jadi tuan-tuan sekalian,
orang Melayu sebut kita ni, manusia ini, dia panggil jiwa raga. Jadi bila kita memberi sepenuh penumpuan kepada seseorang itu, kita akan sebut, kita menyegah, saya menyerahkan jiwa raga saya kepada kamu. Tapi sebenarnya kita tak boleh sebut kepada manusia, kena sebut untuk Allah Ta'ala saja. Kita menyerahkan, aku menyerahkan, ya Allah, aku menyerahkan, aku serahkan jiwa ragaku kepadamu. Jadi manusia ini terdiri daripada jiwa dan raga. Jiwa duduk dalam raga. Raga itu ialah tubuh. Raga ni adalah tubuh. Dan jiwa itu adalah ruh. Ruhani, jiwa. Dalam Quran sebut an-nafs. An-nafs. Dan an-nafs itu adalah ruh. Bukan nafsu. Nafsu dalam Quran dipanggil hawa nafs. Hawa an-nafs dipanggil. Hawa nafsu. Hawa an-nafs. Mana dalam diri kita ni ada hati. Al-qalb. Dan ada nafsu. Orang yang hati dia yang mengkontrol dia, dia akan berjaya. Tapi kalau dia dikontrol oleh nafsu dia, yang mana hati itu pun dikuasai oleh raja, telah ditawan oleh rakyat, sepatutnya nafsu ini, hati yang kontrol nafsu. Tapi dia, oleh sebab dia dah terlalu meraihkan, menjaga nafsu dia, sehingga nafsu jadi raja, hati jadi dia panggil apa, dia rakyat pula. Itu persoalan lain, nanti kita akan kupas waktu lain, insya-Allah, tuan-tuan sekalian. Jadi balik pada zikrullah tadi ni, kita sekarang ni, tuan-tuan sekalian, hakikat diri kita yang sebenarnya bukan raga tapi jiwa. Dan jiwa itulah dipanggil ruh, kata Imam Ar-Raghib Al-Asfahani, salah seorang ulama besar dalam Islam, dan dalam dia ada tafsirnya, dan juga ada dia sebut dalam satu, dia kata ruh manusia ini, ruh ketika dia tunggal tidak menumpang kepada jasad disebut dengan ruh. Tapi ketika ruh itu bersama dengan jasad disebut dengan an-nafs, jiwa dia panggil. Jadi kita sekarang ni jiwa lah, sebab ruh duduk bersama dengan jasad. Nanti sebentar lagi nanti, atau berapa nanti, sampai masa nanti kita akan mati. Bila mati, ruh kita akan berpisah dengan jasad. Jasad akan balik pada mak dia. Mak dia pada jasad. Siapa mak dia? Tanah lah. Akan balik pada asal mak dia. Sebab itu, tuan-tuan sekalian, kita ingat hadis Nabi, kalau sesiapa yang boleh selamat, Nabi sebut ada seorang sahabat meninggal, anda tak ingat nama sahabat itu, sahabat yang tinggi martabat dia. Nabi menyebutkan, jika ada orang yang boleh selamat daripada himpitan kubur, saya, sahabat aku ini akan selamat. Maknanya dhammul qabri, dia ada dua maksud himpitan kubur ini. Satu, menghimpit sehingga bersilang-silang tulang rusuk, itu orang kafir, mana kuburnya itu akan tidak diluaskan. Tapi himpitan di sana, himpitan seketika. Mana maksud? Mana kalau ada orang yang boleh selamat daripada merasai, dia panggil apa? Merasai pelukan tanah, misalnya sahabatku ini akan selamat. Maknanya para ulama mengumpamakan, kata bila seorang anak itu dia didukung oleh mak dia, kasih sayang mak dia itu dukung dia itu, sebab tu dia rasa, mana dia rasa pada mula dia rasa tak selesa anak-anak, takat itu saja. Mana semua orang tak masuk, termasuk orang beriman, hatta orang mati syahid, sebaik dikebumikan, dia akan rasa seketika rasa himpitan itu. Sebab itu bumi akan bagi, kalau dia beriman, dia martabat, makna dia Allah Ta'ala redha, bumi akan meluas 70 hasta. Dan ada hadis menyatakan sejauh mata memandang. Mana luaslah sejauh mata memandang, itu gantung pada martabat masing-masing. Tapi sekurang-kurangnya insya-Allah kita ini orang beriman, Allah Ta'ala redha kita, insya-Allah masuk dalam kubur nanti sekurang-kurangnya 70 hasta. Tapi peringkat awal itu kita akan merasai dhammatul qabri dia panggil. Seumpama dia panggil seorang ibu yang merangkul anak dia, mendukung anak dia.
Sebelum dia dipanggil apa? Mana peringkat awal tu dia rasa resah lah, tapi selepas tu dia akan rasa tenang. Sebab dia kembali kepada mak dia, dalam dakapan mak dia. Dan begitulah kita nak sebut bahawasanya raga kita ni, tubuh kita ini sampai satu ketika nanti akan balik kepada tanah, dan ruh ini akan meneruskan perjalanannya di alam barzakh. Akan meneruskan perjalanan di alam barzakh. Ada beberapa makhluk Allah Subhanahu wa taala, sebagaimana disebut oleh Imam As-Suyuti rahimahullah. Semua makhluk ada awal ada akhir. Tapi ada beberapa makhluk di sana yang ada awal, Allah Taala takdirkan, tapi tidak ada akhir. Salah satunya adalah ruh. Salah satunya adalah ruh. Ada permulaan sebab dia makhluk dijadikan Allah, tapi Allah Taala mentakdirkan tidak ada pengakhiran. Tidak ada pengakhiran. Syurga ada awal tapi tidak ada pengakhiran. Neraka ada awal, tidak ada pengakhiran. Arash dan sebagainya lagi. Jadi tuan-tuan dan sekalian, oleh kerana diri manusia sebenar itu adalah bukan raga ini, bukan tubuh, tapi ruh, ataupun jiwa. Dan jiwa inilah yang kita nak kena jaga sungguh-sungguh. Dan sebagaimana jiwa kita di sini dan bagaimana jiwa kita mati, bagaimana keadaan ruh kita ketika menghembuskan nafas yang terakhir nanti, itulah ruh kita ketika berdiri nanti di hadapan Allah. Dan juga apabila ditanya nanti dalam kubur nanti. Tuan-tuan sekalian, kita semua sedia maklum, bila masuk dalam kubur, sebaik dikebumikan kita, ditimbus tanah, dan kita masih dengar lagi tapak kaki orang yang menghantar jenazah kita tu pulang. Pada saat itu pun sudah datang malaikat bertanya soalan kepada kita. Man rabbuka, siapa Tuhan kamu? Kenal tak? Kenal atau tidak kamu? Kenalkah kamu kepada Nabi yang diutuskan kepada kamu? Apa amalan kamu? Dalam satu riwayat, apa ilmu kamu? Ditanya. Dalam satu hadis Muslim Imam Ahmad, apa ilmu kamu? Orang beriman kata ilmu saya Quran. Itu jarang dicerita kepada kita yang tu. Malaikat akan tanya, apa ilmu kamu? Takkan kita nak kata ilmu saya ni, wahai malaikat, dulu saya ni buat bendang. Ilmu saya, kalau tanya saya, padi, serlung tu, benih, berapa kampik benih, saya tahu. Tidak, tuan-tuan sekalian. Apa ilmu kamu? Orang beriman, dia tahu maksud malaikat tanya tu apa dia. Apa makrifah yang kamu ada. Jadi tuan-tuan dan puan yang rahmatullahi Allah Ta'ala sekalian, kita di dunia ini, kita masuk peperiksaan, kita jawab peperiksaan, semua bergantung kepada otak. Dimag dipanggil. Apa yang kita rakam dalam otak, kita menghafal. Anak-anak kita masuk dalam peperiksaan, dia hafal, kemudian dia tuangkan. Bila kita dah mati, otak sudah tidak ada. Otak sudah tidak ada. Yang ada ialah ruh. Jadi sebab itu timbul persoalan, apa yang menentukan ruh ini? Iaitulah al-qalb, hati. Sebagaimana dia panggil, kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, hati ini ada dua, hati fizikal. Itu yang bila manusia hidup, mana hati itu jantung kita sebut, hati fizikal itu jantung. Selagi jantung berdegup, menghantar darah ke seluruh tubuh, maka selagi itu fizikal kita berfungsi. Tapi di sebalik jantung fizikal itu ada al-qalb, kalbu. Kalbu itu adalah jantung bagi ruh. Jantung bagi ruh. Jadi fizikal kita ini sihat fizikal bila jantung kita sihat. Maka ruh kita sihat, salim dia panggil, apabila kalbu kita, hati kita sihat. Jadi sebab itu dalam surah Asy-Syu'ara Allah Ta'ala menegaskan kepada kita, yauma la yanfa'u malun wala banun illa man atallaha biqalbin salim. Hari kebangkitan nanti adalah hari yang tidak akan memberi guna harta benda anak pinak, kerana itu semua untuk jasad. Harta benda anak pinak untuk kehidupan dunia, untuk bekalan jasad kamu. Di sana tidak ada jasad lagi. Jasad saja ada kontak dengan anak, dengan sebagainya. Maknanya kita berhubung dengan orang lain untuk keperluan jasad kita. Dan juga dengan harta untuk makan, minum, rumah dan sebagainya. Tapi di sana itu semua tak berguna lagi, kata Allah. Habis yang guna, apa yang akan berguna di sana? Iaitu yang
ruh kamu, yang menjadi bekalan ruh kamu. Sebab itu Allah Ta'ala mengatakan, yauma la yanfa'u malun wala banun. Hari, yakni hari kebangkitan, adalah hari yang tidak akan beri guna lagi harta benda anak pinak, illa man atallah, melainkan orang yang datang menghadap Allah biqalbin salim, dengan hati yang salim, yang bersih. Bersih daripada kufur, bersih daripada syirik, bersih daripada riak, bersih daripada ujub, daripada sum'ah, segala jenis penyakit hati. Imam Ghazali sebut 10 dalam kitab Ihya Ulumuddin. 10 semua. Daripada tajuk yang 21 sampai 30 penyakit-penyakit hati, tajuk 31 sampai 40 kerana kitab Ihya Ulumuddin ada 40 bab semua, iaitu perkara-perkara yang boleh menghidupkan hati. Itulah kitab Ihya Ulumuddin. Pagi-pagi, kalau tuan-tuan yang rajin ikut live pagi-pagi ikut, tapi dia tak ada jadual tetap. Macam pagi ni tak ada Allah sebab main kat tuan-tuan, tak ada pagi tadi. Dia pukul 7 pukul 8. Adalah kawan-kawan kita yang duk ikut. Dan tu memang ana baca kitab Ihya Ulumuddin, baca terjemahan satu-satu. Tak tahulah berapa tahun nak habis. Kitab Ihya Ulumuddin 40 bab semua. Baru mukadimah selesai, kemudian Kitabul Ilmi baru 2 bab. Dia ada 7 bab semua, baru 2 bab tu. Tapi kalau tuan-tuan nak masuk tu kena minta izin masuk dalam grup dulu. Grup ilmu dan ulama. Itu ada saudara kita, ada sahabat kita, Akif, saudara Akif dia handle. Nanti tuan-tuan minta izin untuk, nanti dia akan masukkan nama tu. Itu bagi tuan-tuan dan sekalian yang yang berminat nak ikuti pengajian Ihya Ulumuddin dia panggil. 40 bab semua, 40 kitab. Tapi kalau tuan-tuan rasa perlulah ustaz, kami nak mengaji tiap-tiap pagi tak sempat, tapi boleh tak ustaz buat diskusi dalam masa, insya-Allah kita boleh cerita dalam masa 2 jam 40 bab tu secara umum. Apa yang perlu, mana 40 tajuk dalam kehidupan kita yang diperlukan untuk kita beramal dengan agama dengan baik. Itu mana Ihya Ulumuddin. Imam Ghazali ni ihya mana menghidupkan ilmu-ilmu agama, kerana dia merasakan bahawa ilmu agama sejak pada zaman dia lagi itu, walaupun dia pelajari tapi sudah tidak ada ruh dia. Dia pelajari kadang-kadang yang untuk sekadar nak berdebat, nak bertengkar, bukan untuk. Dan Imam Ghazali tekankan sungguh-sungguh di awal Ihya Ulumuddin pun. Ihya Ulumuddin tu di awal tu pun dia sebut dah, dia kata ilmu yang sebenarnya ialah akhirat. Ilmu agama sebenarnya itu hendaklah dipelajari untuk menjadi bekalan kita ke akhirat. Itu yang sebenarnya mengaji agama ini. Bukan mengaji agama ini untuk tujuan itu, ini dan sebagainya. Jadi tuan-tuan sekalian, kita cerita dulu sebelum masuk Quran ni, cerita dulu masalah jiwa ini, masalah roh ini. Kerana itulah yang pertama kita nak simpulkan, itulah kita yang sebenarnya. Bagaimana jiwa kita didik, kita asuh, kita tarbiyah, dan kita mati dengan jiwa itu, dengan roh itu, itulah kita dalam kubur nanti. Jangan bimbanglah bila malaikat tanya, "Marabbuka, siapa Tuhan kamu?" Bila jiwa kita kenal Allah Ta'ala, kita akan jawab, Allah. Siapa Rasul utusan kepada kamu? Memang kita hidup untuk muka dunia ni pun, tuan-tuan sekalian, kita sembahyang, puasa, zakat, itu sebab apa? Sebab Nabi Muhammad SAW mengajar kita begitu. Kita bersalawat pada dia dan kita tak pernah lupa. Kita sebut Allah, sebut dia, asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah. Maka bila malaikat tanya siapa nabi kamu, jangan bimbanglah, sebab memang roh kita, jiwa kita dah begitu. Muhammad Rasulullah SAW. Kemudian dan pusat kepada jiwa ini adalah hati. Dari sebab itu tuan-tuan sekalian, kadang-kadang kita agak keliru bila orang sebut. Ada seorang ustaz datang mengajar kita ni kena membersihkan jiwa. Ada pula seorang ustaz lagi, dia kata kita ni kena bersih rohani kita. Kemudian ada pula datang ustaz mengajar kita kena bersihkan hati kita. Ada pula ustaz datang mengajar kita kena bersihkan batin kita. Maka kita bertanya, ustaz, berapa banyak yang nak kena bersih ni? Sebenarnya sama. Bersih, dia panggil bersih batin. Batin itu apa dia? Batin itu maknanya dalaman kita, bukan luaran. Batin itu hati, dia panggil ruh, itu batin. Bersih jiwa samalah ruh.
Jadi sebab itu kata Imam Al-Ghazali rahimahullah, sama ada kamu sebut an-nafs, kamu sebut al-qalbi, kamu sebut al-aqli, ataupun kamu sebut ruh, dia adalah merujuk kepada yang sama, iaitu hakikat sebenar diri manusia. Itu yang kedua, tuan-tuan sekalian. Maknanya sekarang ni, oleh kerana kita guna kalimah yang Quran paling banyak sebut, walaupun di sana sebut ruh, di sana sebut nafs, tapi kita pilih satu saja. Dan tuan-tuan faham bahasanya sebut satu tapi mewakili semua sekali, iaitu al-qalbi, hati. Kita ambil yang tu. Maknanya kita fokus kita sungguh-sungguh dalam hidup kita ini ialah untuk kita membetulkan hati kita. Dan juga kita nak pastikan hati kita ini, bila kita mati nanti, dalam keadaan dalam hati kita ini ada la ilaha illallah. Nah, hati kita ni sentiasa menuturkan la ilaha illallah, walaupun lidah kita wallahu alam sama ada kita boleh tutur ataupun tidak waktu kita nak mati nanti. Kalau dalam televisyen tu memanglah sebab dia berlakon. Dia memanglah semua orang beriman yang berlakon dalam televisyen itu, yang beriman, dia berlakon sebagai orang mukmin yang soleh. Bila mati saja senang, asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah. Tapi bolehkah nanti waktu akhir usia nanti kita nak begitu? Wallahu alam. Sebab kadang-kadang ada yang mati koma, tuan-tuan sekalian, ada yang ketika dia nak hampir mati itu Allah Taala takdirkan dia nyanyuk dah orang panggil apa, dah tak akal dia dah dipanggil apa, dah susut dan sebagainya. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, qaul ini ada dua, ucapan ni ada dua. Ucapan mulut dia panggil iqrar, dan satu lagi ucapan hati, hadisun nafs dia panggil. Ini hadis an-nafs, mana hati dia. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, bila kita kata, para ulama menyatakan iman itu ialah at-tasdiq bil qalbi. Iman adalah membenarkan hati. Apa makna membenarkan hati? Iaitu hati bersuara, dia panggil. Hati bersuara pada kita, Allah benar, Rasul benar. Itu makna dia. Suara hati dia panggil. Contoh macam kita berhadapan dengan seseorang di depan kita. Kadang-kadang mulut kita sebut, mana dia tanya kita, kamu ni suka tak saya main ni? Mulut kita kata suka, tak apa, masuk. Tapi hati cemuh tak ada dah. Mana hati kita bersuara, dia ni main apa-apa tak waktu ni. Orang nak lena dia main. Tapi mulut kita kata silakan masuk. Itu suara lidah lain, hati mungkin lain pula. Dan orang munafik dia mengucapkan asyhadu alla ilaha illallah wa asyhadu anna muhammadar rasulullah, tapi hati dia tidak mengucap kalimah syahadah. Jadi tuan-tuan sekalian, kalau sekalipun mungkin di akhir usia nanti mulut kita mungkin keluh, tak dapat mengucapkan la ilaha illallah, tapi hati kita, tuan-tuan sekalian, bukan saja ketika itu, bahkan pada ketika ini pun hati kita tidak ada lain melainkan la ilaha illallah muhammadur rasulullah. Dan manusia ni akan bangkit sebagaimana hati dia. Itu sabit dengan hadis Nabi. Bagaimana hati dia pada ketika dia mati, maka begitulah dia akan bangkit nanti di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala nanti. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, itu kesimpulan kita yang kedua. Tapi yang ketiga, yang keempat, yang terakhir tuan-tuan sekalian, para ulama menyatakan bahawa hati manusia ini mustahil ataupun tidak akan terjaga melainkan apabila bersama dengan Allah, zikrullah. Hati manusia ini hanya akan suci, hanya akan bersih, hanya akan hidup, hanya akan selamat dengan Allah Ta'ala. Bila dah hati ni ada Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Jadi tuan-tuan sekalian, para ulama kita dia mengumpamakan ibarat hati dengan zikrullah ini seumpama ikan dengan air. Ikan selama dia berada dalam air, dia akan hidup. Tapi bila dikeluarkan dalam air, dia hanya sempat hidup seketika saja, lepas tu dia akan mati. Tapi kalau dah mungkin dia sebelum dia mati itu dimasukkan semula dalam air, dia akan hidup balik. Jadi begitulah juga hati manusia ini, apabila dia sentiasa berada dalam zikrullah, hati itu akan terus hidup. Hati akan terus hidup. Tapi bila dia meninggalkan zikrullah, maka dia akan menjadi seperti mana ikan yang dikeluarkan daripada air tadi.
Ya, dan bila lama sangat dia meninggalkan zikrullah, lama tak sembahyang, lama tak berzikir pada Allah, lama tak baca Quran, akhir sekali akan mati terus hati itu. Sebab itu Allah Ta'ala dia tidak plan kita seminggu sekali sembahyang, ya, sebulan sekali ke tiap-tiap hari. Itu minima dia panggil. Dan sembahyang ini tuan-tuan sekalian, semua ibadat ada dalam solat. Baca Quran ada dalam solat. La ilaha illallah ada dalam solat. Tasbih ada dalam solat. Allahu Akbar ada dalam solat. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, pesan ke anak-anak kita, kalaulah dia malas ataupun segan yang lain baca Quran sebagainya, jaga solat 5 waktu. Ya, itu minima Allah Ta'ala plan. Dia panggil peraturan Allah Ta'ala supaya manusia ini ingat pada dia paling-paling sedikit 5 kali waktu sehari semalam. Jadi itu sebagai dipanggil pembukaan intro kita tuan-tuan sekalian, sebelum kita masuk kepada surah kita, surah Al-Insan ni. Surah Al-Insan ni tuan-tuan sekalian, dia salah satu surah yang dilazimi oleh Nabi SAW dan juga para sahabat, kerana dalam hadis daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu, al-insan makna manusia lah, al-insan, an-nas, al-bashar. Dalam Quran kalimah yang merujuk kepada manusia ini selain daripada al-insan, maka di sana ada an-nas, ada kalimah an-nas itu makna manusia juga. Bani Adam, anak-anak Adam pun manusia juga, anak-anak cucu Adam, ya Bani Adam. Dan begitu juga al-bashar, al-bashar pun maksud manusia juga. Itu beberapa kalimah yang kita sebut di mana Allah Ta'ala mengungkapkan manusia dia panggil. Surah ini dalam satu hadis riwayat Imam Muslim daripada Ibnu Abbas radhiyallahu anhu menceritakan anna Nabi SAW kana yaqra'u fi salatil fajri yaumal jumu'ati alif lam mim tanzil as-sajdah wa hal ata 'alal insan. Adalah Nabi SAW pada waktu dalam salat subuh pada hari Jumaat. Ya, salat subuh hari Jumaat, maka baginda akan membaca rakaat yang pertama surah Sajdah dan rakaat yang kedua surah Al-Insan. Jadi seolah-olah seminggu sekali, sekurang-kurangnya seminggu sekali surah ini akan dibaca, diperingatkan. Kata ulama, kerana dalam surah ini menjelaskan tentang manusia, bidayah wa nihayah, permulaan manusia dan juga pengakhiran manusia. Manusia ini bermula daripada Allah. Allah yang menciptakan, dia datang daripada Allah, dan dia dalam perjalanan untuk menghadap Allah Ta'ala. Ini yang banyak kita lupa. Banyak kita lupa tuan-tuan sekalian. Kita sekarang ni sedang dalam perjalanan untuk menghadap Allah Ta'ala. Cuba kita bayangkan, kalau kita tidak buat persediaan, bagaimana nanti keadaan tak kala kita berdiri di hadapan Allah Ta'ala, nanti dihisap oleh Allah, disoal oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Dan itulah yang disebut oleh Allah dalam awal surah Al-Baqarah. Kaifa takfuruna billahi wa kuntum amwatan fa ahyaakum thumma yumitukum thumma yuhyikum thumma ilaihi turja'un. Bagaimana kamu tergamak kufur kepada Allah? Yang mananya orang yang kufur kepada Allah, tak beriman Allah Ta'ala ni memang dia tak patut. Allah Ta'ala sebut kaifa takfuruna billah, bagaimana kamu tergamak kufur kepada Allah, wa kuntum amwatan, padahal kamu dulu adalah ibarat orang yang mati, tidak ada kehidupan. Summa ahyakum, kemudian Allah Ta'ala yang beri kehidupan kepada kamu. Mana bila kamu kufur kepada Allah, kamu kufur kepada Tuhan yang beri kehidupan kepada kamu. Dan dengan kehidupan itulah hari ini tuan-tuan sekalian, kita berasa seronok, kegembiraan, makan, minum bersama keluarga dan sebagainya. Maka tidak tergerak ke hati nak bersyukur kepada Allah yang telah menggunakan kehidupan kita kepada kita itu. Thumma yumitukum, setelah dia menghidupkan kamu, kemudian dia matikan kamu. Thumma yuhyikum, kemudian dia menghidupkan semula kamu. Dan selepas mati kamu akan dibangkitkan semula. Thumma ilaihi turja'un, kemudian kepadanya lah kamu akan dikembalikan. Mana kembali kepada Allah.
Inna ila rabbika ruj'a. Sungguhnya kepada Tuhan kamulah kamu akan kembali menghadap Allah Ta'ala. Jadi sebab itu tuan-tuan dan sekalian, Allah Subhanahu Wa Ta'ala dikurniakan akal kepada kita. Di antara kemampuan akal ini, dia dapat membayangkan sesuatu yang tak dapat dilihat oleh panca indera. Seolah-olah Allah SWT dalam Quran ini banyak tuan-tuan, sebab dalam Quran ini dia banyak menceritakan perkara yang akan berlaku di sana nanti. Kita akan menghadap Allah Ta'ala, akan dihisap di sana nanti. Mata, telinga tak nampak, tapi Allah Ta'ala cerita, seolah macam Allah Ta'ala kurniakan kepada manusia ini satu kemampuan untuk kita membayangkan. Daripada bayangan kita itu, kita cuba untuk membuat persiapan sesuai dengan kehidupan yang kita akan tempuh di sana nanti. Kalau dah kita mengetahui tentang sekalian, bahawasanya di sana ada satu alam namanya alam akhirat, dan alam akhirat ini lebih panjang daripada alam dunia, maka persiapan untuk alam akhirat ini mesti lebih rapi daripada persiapan di dunia untuk alam dunia ini. Persiapan alam dunia ini, rumah, kereta, 1-2 kereta cukuplah tuan-tuan sekalian untuk kita, anak kita. Kalau kita seorang mungkin sebiji saja, tapi dah ramai sangat takut berebut, nanti beli 2 biji kereta. Tapi tuan-tuan bayangkanlah, bila kita nak berada di alam barzah nanti, berapa tahun alam barzah? Dia bukan 60 tahun, bukan 70 tahun. Mungkin dunia ini akan berterusan lagi 1000 tahun ke 2000 tahun. Maknanya kita akan berada di alam barzah 2000 tahun. Apa persiapan kita tuan-tuan sekalian untuk kita hidup di sana? Nabi sebutlah hadis amalan. Kita akan ditemani oleh sembahyang kita, puasa kita, iman kita, puasa kita. Kemudian lebih panjang lagi apabila kita bangun berada di mahsyar nanti. Kemudian meniti titian as-sirat. Bagaimana kita nak berjaya, apa kenderaan yang kita perlu persiapkan supaya kita boleh meniti titian as-sirat tanpa jatuh? Iaitu kita mesti ada cahaya. Orang yang meniti titian as-sirat dengan cahaya, dia akan lepas. Walaupun cahaya itu sedikit. Tapi kalau cahaya dah malap-malap tuan-tuan sekalian, lambatlah. Orang lain dah sampai beribu tahun, kita tak sampai-sampai lagi sebab cahaya malap. Hanya nampak depan saja. Contoh macam orang berjalan malam tuan-tuan sekalian, dia hanya pakai apa ni, touchlight tu, apa dia panggil apa? Belah sana panggil pelita selet. Sini pun sama je kot. Jadi yang nampak cahaya kita malap, yang nampak depan kita lah. Kita kena jalan sikit-sikit, depan tak nampak. Kena dipanggil apa? Menampak sikit demi sikit. Sebab di depan tak nampak. Tapi kalau tuan-tuan dibekalkan dengan cahaya yang lebih yang lebih terang, nampak jauh sikit. Tapi kalau pakai lampu kereta, nampak jauh lagi. Kalau cahaya matahari macam siang tuan-tuan sekalian, kita berjalan lengang-lenggok lah. Jadi begitulah kekuatan cahaya tu. Dan semua itu daripada dunia. Itu. Jadi surah Al-Insan ini, permulaan surah ini, dia menceritakan, Allah memperingatkan kita bahwasanya kamu kena tahu kamu bermula daripada mana. Siapa yang menjadikan kamu dan perjalanan kamu. Kau mesti menempuh perjalanan yang baik di atas muka dunia ini sebagai seorang yang diberi hidayah oleh Allah, dan akhirnya di sana nanti, ataupun dalam bahasa dalam surah Al-Insan ini Allah Ta'ala sebut Al-Abrar. Kamu kena jadi Al-Abrar, kamu letakkan kamu dalam kelompok Al-Abrar, orang-orang yang baik, iaitu orang yang beriman dan juga beramal saleh. Maka kesudahan kamu di sana adalah syurga. Innal abrar lafi na'im. Sesungguhnya orang-orang yang baik akan berada dalam kenikmatan. Itu kesudahan. Bidayah, permulaan daripada Allah. Kemudian kita akan kembali kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Bagaimana kita nak kembali dalam keadaan orang yang diredai oleh Allah, yang mana Allah Ta'ala panggil kita, ya itu nafsul mutmainnah, ya, wahai jiwa, nafs, ya, jiwa yang mutmainnah. Selalu diterjemahkan mutmainnah ini adalah jiwa yang tenang. Orang pun tanya kita, jiwa yang tenang macam mana Ustaz? Adakah relax begitu? Sebab itu Wallahu a'lam tuan-tuan sekalian.
nafsul mutmainnah ini yang lebih kita kata, yang lebih kita senang kita faham dari segi hakikat jiwa itu ialah jiwa yang teguh dalam iman, dalam ketaatan kepada Allah, yang sentiasa bertawakal kepada Allah, yang hidup bersama dengan Allah Ta'ala, tak terumbang-ambing lagi. Itu mana mutmainnah dia panggil. Irji' ila rabbiki radiyatan mardiyah. Kembalilah kamu kepada Tuhan kamu dalam keadaan kamu reda bertemu dengan Tuhan dan Tuhan reda menerima kamu. Itu nak capai tahap itulah. Mana kita sendiri, tuan-tuan dan sekalian, kalau orang tanya kita pada ketika ini, macam mana kalau Allah Ta'ala nak jemput kamu sekarang ini, kamu sudi ke tidak? Cuba kita bayang, tuan-tuan dan sekalian, kalau malaikat maut datang pada kita sekarang ini, dia tanya kita, macam mana sekarang ni? Dah siap sedia dah nak pindah? Tuan-tuan nak jawab apa? Perempuan nak jawab apa? Bersiap ke tak bersiap lagi? Reda tak bertemu? Lepas dah bersiap tak bertemu dengan Allah Ta'ala? Allah Ta'ala sebut tadi, ya itu nafsul mutmainnah, jiwa yang mutmainnah, yang teguh ini dalam iman, amal saleh, istiqamah ini. Irji' ila rabbiki, pulanglah kamu kepada Tuhan kamu radiyatan, makna jiwa itu sendiri reda, bersedia, mardiyatan, dan pada masa sama dia diredai oleh Allah Ta'ala. Jadi sekarang jiwa kita tu macam mana? Jadi sebab itu tuan-tuan yang dirahmati oleh Allah Ta'ala sekalian, nak mencapai jiwa itu radiyatan mardiyatan. Jadi dua part. Yang pertama, surah Al-Insan ini permulaan, menjelaskan tentang permulaan kita itu daripada Allah, dan surah ini juga nihayah, penghujung manusia. Penghujung manusia yang diredai oleh Allah, yang disebut dengan Al-Abrar. Sifat-sifat mereka, apa yang mereka buat. Bila sebut Al-Abrar, orang-orang yang Allah Ta'ala reda ni, permulaan yang Allah Ta'ala jelaskan dalam surah ini, mereka ni buat apa sehingga Allah Ta'ala reda kepada mereka. Dan yang ketiga tadi, yang pertama manusia, permulaan manusia, episod kehidupan manusia itu bermula daripada Allah. Yang keduanya pengakhiran manusia, khususnya dalam surah Al-Insan ni fokusnya pengakhiran manusia yang diredai oleh Allah, yang namakan Al-Abrar. Permulaan kehidupan manusia yang diredai Allah ni ada dua cabang. Allah Ta'ala cerita, yang pertama Allah Ta'ala sebut mereka ni buat apa sehingga mereka jadi orang baik, dan apa yang Allah Ta'ala siapkan untuk diberikan kepada mereka dalam syurga nanti. Itu dia panggil surah Al-Insan. Ini sekiranya tuan-tuan sekalian, bila tuan-tuan perempuan menghadam surah ini, tuan-tuan perempuan akan memahami yang pertama sekali macam mana nak jadi orang baik. Al-Abrar, innal abrar lafi na'im. Bila jadi orang baik, baik dalam pengertian yang dikehendaki oleh Allah, bukan baik dalam pengertian manusia. Anak-anak kita orang Melayu ini, bila dia dah lalu depan orang tua-tua bersopan santun, orang kata sejuk mata tengok anak ni, pandai hormat orang tua-tua, tapi tak sembahyang. Itu masalah dia. Tak sembahyang, tuan-tuan sekalian. Mana dia baiklah di sisi manusia, tapi dia tidak baik di sisi Allah. Dia tak boleh masuk syurga. Ataupun maknanya dia kalau dia ada iman dapat masuk syurga, ujung sekali mungkin dapat masuk syurga, tapi dia akan dihukum oleh Allah dalam neraka. Kemudian nikmat Allah Ta'ala sebut. Itu tuan-tuan sekalian, perempuan, kita sebut secara khulasah, intipati dulu apa yang ada dalam surah Al-Insan ini. Daripada ayat 1 sehingga 4, Allah menjelaskan hakikat diri manusia. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Hal ata 'alal insan, sesungguhnya telah datang kepada manusia, hinu minad dahri, suatu ketika dari zaman, lam yakun, di mana ia belum berupa,
syai'an madhkuran, sesuatu yang disebut. Begitulah kita, tuan-tuan sekalian. Tuan-tuan balik cari surat beranak. Tengok tarikh lahir kita bila? Tarikh lahir kita. Katalah 13 Mei 73. Antara lahir anak lah. Orang lain tak boleh pergi contoh. Tuan-tuan tak tahu, perempuan tak tahu. Di sini tahulah. Maknanya apa, tuan sekalian? Dalam surat beranak itu ditulis nama kita, tarikh lahir kita. Maknanya sebelum itu kita lam yakun syai'an mazkura. Apa yang kamu nak bangga sangat diri kamu? Kenapa kamu boleh sombong dengan Tuhan kamu? Padahal kamu hanya wujud bermula daripada tarikh kamu lahir. Sebelum tu lam yakun syai'an mazkura, kamu tak ada pun, tak tahu di mana. Dan permulaan kamu itu permulaan kamu. Inna khalaqnal insan, sesungguhnya kamilah, yakni Allah yang telah menciptakan manusia, min nutfatin, dari air mani, amsyajin, yang bercampur gaul. Bercampur gaul di antara mani lelaki dan juga mani perempuan. Jadi sebab itu kita ni, tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala sebut yang pertama sekali, jaga hubungan dengan Allah. Yang kedua, jaga hubungan dengan manusia. Orang yang mula-mula sekali Allah Ta'ala sebut ialah ibu ayah kamu. Sebab separuh kita ini ayah, separuh kita mak. Ini separuh kita ni. Dan Allah Ta'ala sendiri pun sebut kami, kata Allah. Inna khalaqnal insan, sesungguhnya kami menciptakan manusia, min nutfatin amsyajin, dari nutfah, ini dari air mani yang bercampur gaul, amsyajin. Bercampur gaul, laki perempuan. Makna benih laki campur benih perempuan. Jadi sebab itu kita kena, maknanya, tunaikan hak ibu ayah kita. Kadang-kadang, tuan-tuan sekalian, ada orang timbulkan, ustaz, kenapa saya perlu untuk membalas jasa mereka berdua? Mereka berdua tak jaga saya pun. Mereka berdua tak jaga saya pun. Kata alim ulama kita, kalau ibu ayah kita tidak ada jasa melainkan melahirkan kita, itu pun sudah cukup. Bahkan tak terbalas. Kita wujud dengan sebab mereka berdua. Dan kerana itu Nabi sebutlah hadis, anta wa maluka li abik. Diri kamu dan juga harta kamu adalah milik ayah kamu. Tuan-tuan sekalian, maknanya kalau dia tidak ada, Allah Ta'ala tak cipta dia dulu, tidak ada kita. Kita lahir daripada dia, lahir daripada mak. Dan mungkin timbul satu lagi persoalan lagi, kenapa Allah Ta'ala sebut ibu? Rasulullah sebut dalam satu hadis, bila sahabat tanya, ya Rasulullah, siapakah orang yang paling berhak untuk saya buat baik dengan dia? Dia sebut ibu kamu. Kemudian dia tanya lagi, selepas itu ya Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Nabi masih sebut ibu. Selepas itu Rasulullah, siapa selepas itu? Rasulullah kata ibu. Yang keempat baru Rasulullah sebut ayah. Sebab apa, tuan-tuan sekalian? Ada dua sebab, kata ulama. Yang kedua, kepayahan ibu lebih daripada ayah. Ayah hanya memindahkan benih dia, selepas itu dia selesai tugas dia. Mak lah yang mengandungkan kita 9 bulan. Tuan-tuan bayangkanlah 9 bulan, cuba kita ambil apa-apa benda berat tak dalam perut kita, tidur pun dengan beban tu, kemudian masuk tandas beban tu, pergi ke mana semua pun dengan beban itu. Berapa kilo, tuan-tuan sekalian, ni dalam perut, ke hulu ke hilir bawa, dengan alahan tak cerita lagi. Ayah selesai dah tugas dia. Kemudian tugas dia kembali apabila lahir kita, maka tanggungjawab ayah untuk menafkahkan kita. Tapi ada ayah yang tidak menafkahkan anak. Namun demikian, kalau tidak ada jasa mereka, melainkan menjadi asbab lahirnya kita, itu sudah cukup. Bahkan mungkin tak terbalas. Jadi sebab itu, tuan-tuan sekalian, kalaulah perempuan ada ayah atau anak yang tidak sempat menjaga, ataupun mereka dulu mungkin kesilapan tertentu, mereka tidak faham agama dan sebagainya, mereka mengabaikan kita, tak apa, tuan-tuan sekalian, kita tetap mendoakan mereka, tetap kita teringat pada mereka, kita wakaf untuk mereka.
Dan kita buat kebaikan, sedekah bagi pihak mereka supaya mereka bahagia di sana. Kerana jasa mereka menjadi asbab pada kewujudan kita itu sudah cukup bagi kita menghargai mereka, tuan-tuan dan kebaikan yang mampu kita lakukan. Nabtalihi, ini penting, yang sekalian. Bukan saya saja kami hidupkan kamu, manusia ini, menciptakan kamu. Nabtalihi, kami ingin menguji. Kami ingin menguji manusia, yakni dengan taklif syarak, dengan perintah, dengan larangan. Faja'alnahu sami'an basira, maka dengan sebab itu kami menjadikan dia dapat mendengar serta dapat melihat. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, Allah Ta'ala cerita terus terang dekat kita bahwasanya kita hidup di atas muka dunia ini kerana Allah ingin menguji kita dengan perintah-perintah syariat. Sebab itu yang lain semua sampingan. Makan, minum hanyalah keperluan-keperluan untuk mengekalkan kehidupan, tapi kehidupan kita yang sebenarnya itu adalah untuk melaksanakan tugas yang telah ditetapkan oleh Allah, iaitu ibadat, taklif ibadah. Sebagaimana Allah Ta'ala perincikan dalam surah Zariyat, wa ma khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Tidak aku jadikan jin dan manusia, kata Allah, melainkan supaya mereka itu menyembahku. Itulah taklif. Allah jadikan manusia hidup atas muka dunia ini. Allah ingin membangkitkan semula manusia nanti, dan dia nak hisap kita, siapa yang melaksanakan tugas ibadahnya dan siapa yang mengabaikan tugas ibadah itu. Maka dengan sebab itu, bagi membolehkan manusia itu faham bagaimana nak beribadah kepada Allah, apa yang sepatutnya dia buat, maka Allah Ta'ala bekalkan kepada manusia sami'an basira, alat yang mana dia boleh belajar. Ada salah satu daripada alat ini, maka dia mukallaf. Apatah lagi kalau ada dua-dua sekali. Sebab alat mata dengan telinga ini membolehkan manusia untuk mengenal, belajar. Jadi tuan-tuan sekalian, sekarang ni kita ada ke tidak dua-dua ni? Mata ada, telinga ada, makna tuan-tuan sekalian, kita akan dihisap oleh Allah. Kita akan dihisap oleh Allah Ta'ala. Imam Fakhruddin Ar-Razi dalam tafsirnya, dia kata, walaupun Allah Ta'ala sebut mata dan telinga, tapi yang dikendaki ialah akal. Sebab mata dan telinga ini menjadi saluran kepada akal. Sebab itu dalam taklif, kita ingat balik tuan-tuan sekalian, bila tuan-tuan mengaji bab taharah, tuan-tuan dan perempuan mengaji bab sembahyang dan sebagainya, syarat wajib sembahyang, syarat wajib haji, salah satu daripadanya adalah mukallaf. Seorang itu mukallaf dipanggil. Mukallaf iaitu memiliki ciri-ciri seorang yang dapat menerima bebanan syarak. Apa dia ciri-ciri itu? Baligh. Yang kedua, berakal. Berakal, mana dia tidak gila. Yang ketiga ni ialah salamatul hawas, sempurna panca indera, iaitu mata dan telinga. Sebab kalau dia tidak ada mata, tidak ada telinga, dia buta dan sebagainya, ataupun dia pekak, macam mana dia nak menerima ilmu? Macam mana dia nak belajar kewajipan-kewajipan? Jadi sebab itu salah satunya adalah salamatul hawas, dan yang keempatnya adalah bulughud dakwah. Sampai dakwah ya. Jadi tuan-tuan sekalian, daripada ayat ini kita dapat simpulkan, tuan-tuan dan perempuan, ya, kita kena gunakan sungguh-sungguh pendengaran dan penglihatan ini untuk memahami syariat dan juga untuk melaksanakan syariat Allah. Sebab itu tujuan dia. Nabtalihi, kata Allah, kami jadikan manusia itu nabtalihi, kami ingin menguji dia dengan taklif syarak. Iaitu taklif syarak ini itulah perintah dan larangan. Maka dengan sebab itu kami menjadikan dia dapat mendengar serta dapat melihat. Inna hadainahu
Sesungguhnya kami telah tunjukkan kepadanya as-sabila, jalan. Tuan-tuan tulis itu. Iaitu dengan mengutuskan Rasul. Mengutuskan Rasul. Dan menurunkan kitab. Imma syakiran, maka seterusnya terpulang kepada dialah, sama ada dia nak menjadi orang yang bersyukur, wa imma kafura, ataupun dia nak pilih untuk menjadi orang yang kufur. Terpulang kepada kamu. Jadi Allah Ta'ala dah bagi kat kita 3. Satu, pendengaran, panca indera, mata dan telinga. Itu anugerah Allah Ta'ala bagi dekat kita. Itu satu. Yang kedua, Allah Ta'ala dah tunjuk jalan dengan memutuskan Rasul. Rasul menceritakan kepada kita apa yang Allah Ta'ala nak daripada kita manusia ini. Dan kitab, bila Rasul SAW, tuan-tuan bersekalian, oleh kerana Nabi Muhammad SAW ini dia Nabi akhir zaman dan dia sudah wafat, meninggal, maka Allah Ta'ala kekalkan, Allah Ta'ala wariskan kepada alim ulama. Alim ulama lah yang menyampaikan kepada kita kitabullah dan juga sunnah Rasulullah SAW. Jadi 3 Allah Ta'ala bekal pada kita. Akal dipanggil, sebut akal ini sekalilah dengan dipanggil dengan pendengaran, penglihatan, kerana pendengaran, penglihatan itu saluran kepada akal. Yang kedua, Allah Ta'ala beri jalan. Inna hadainahu sabila. Kami telah tunjukkan kepadanya, manusia itu jalan. Jalan kepada hidayah. Dan juga bagaimana dikatakan kesatuan yang kamu kena elakkan, iaitu dengan memutuskan Rasul dan juga menurunkan kitab. Maka manusia, kata Allah, imma syakiran wa imma kafura. Pilihlah sama ada kamu nak menjadi orang bersyukur. Dan syukur ni, tuan-tuan sekalian, sebagaimana para ulama kita sebut pada kita, syukur ni, kesempurnaan syukur itu pada 3. Yang pertama, syukur dengan hati. Syukur dengan hati iaitu kita mengiktiraf bahasanya kewujudan kita, semua yang nikmat yang ada pada kita itu adalah daripada Allah. Itu yang pertama sekali. Dan sebesar-besar tanda bersyukur dengan hati ialah iman. Hati kita beriman kepada Allah. Mana orang yang beriman dengan Allah, dan insya-Allah alhamdulillah kita termasuk orang yang beriman dengan Allah, makna kita bersyukur dengan Allah. Hati kita bersyukur kepada Allah. Itu satu. Yang kedua, syukur dengan lidah. Iaitu setiap kali kita mendapat nikmat, jangan lupa tuan-tuan sekalian untuk kita menyebut alhamdulillah. Tapi sebenarnya alhamdulillah itu adalah bersyukur dengan lidah itu, dengan menyebut alhamdulillah itu hanya sebahagian saja. Kita sebut subhanallah pun itu bersyukur. Kita sebut la ilaha illallah pun bersyukur pada Allah Ta'ala. Kita baca Quran pun bersyukur dengan lidah kita. Dan yang ketiga ni ialah bersyukur dengan anggota, iaitu taat pada Allah. Syukur dengan anggota kita. Kita taat pada Allah dan kita menjaga anggota kita daripada melakukan perkara-perkara yang dimurkai oleh Allah, yang tidak redai oleh Allah Ta'ala. Jadi tuan-tuan sekalian, begitulah. Kemudian inna a'tadna lil kafirina salasila wa aghlalan wa sa'ira. Sesungguhnya kami menyediakan untuk orang kafir. Tadi Allah Ta'ala kata imma syakiran wa imma kafura. Terpulang kepada kamulah, sama ada kamu nak pilih nak jadi orang bersyukur, yang beriman kepada Allah, taat kepada Allah, sentiasa muji Allah, ataupun kamu nak jadi orang yang kafura, yang kufur, tidak menghargai nikmat Allah, tidak ingat untuk beriman kepada Allah. Bebas, tak ada siapa yang akan paksa kamu. Malah Allah Ta'ala tak bagi Nabi paksa siapa-siapa masuk Islam. La ikrah fid din, tidak ada paksaan dalam agama. Kamu sampaikan saja ya Muhammad, terpulang pada mereka nak beriman atau tidak. Tapi kalau kau milih untuk menjadi kafir, inna a'tadna, sesungguhnya kami menyediakan untuk orang kafir salasila, rantai-rantai yang akan membelenggu mereka dalam neraka, serta rantai-rantai. Salasila, rantai. Salasil, tuan-tuan sekalian, rantai yang mengikat.
tangan ke leher. Wa aghlalan, iaitulah rantai yang mengikat, dipanggil salasila, rantai yang mengikat kaki. Silap teman-teman. Salasil, rantai yang mengikat kaki. Wa aghlalan, rantai yang mengikat tangan dibelenggu ke leher. Itu dua. Allah Ta'ala sebut begitu, iaitu dalam neraka. Wa sa'ira, dan serta api yang menyala, yakni membakar mereka dalam neraka. Itu kalau kamu memilih untuk tidak bersyukur, tidak beriman, tidak taat pada Allah, maka kamu memilih untuk kufur. Maka kalau kamu memilih untuk kufur, maka di akhirat nanti kami menyediakan untuk orang kafir kehidupan dalam neraka yang mana dibelenggu, kemudian kamu akan dibakar dalam neraka. Jadi itulah yang dimaksudkan oleh Allah dalam surah Al-Ghashiyah yang semua kita hafal. Allah Ta'ala sebut dalam surah Al-Ghashiyah wajah manusia di akhirat. Allah mulakan dengan wujuhun yawma idzin khashi'ah. Ada wajah-wajah yang terhina, yang tunduk terhina, iaitu orang kafir. Amilatun nasibah. Kenapa wajah-wajah mereka itu dalam keadaan terhina, dalam keadaan sugul, dalam keadaan tunduk? Sebab mereka terpaksa amilah, bekerja lagi payah dalam neraka. Kerja apa tu? Kerja yang sia-sia dalam neraka, iaitu mengheret besi ke hulu ke hilir, mengheret rantai. Dan di tengah pula Allah Ta'ala sebut wujuh yawma idzin na'imah. Ada wajah-wajah pula pada yang mana yang gembira, dipanggil wajah yang diselubungi dengan nikmat Allah. Itu ahli syurga. Jadi sebab itu tuan-tuan dan puan-puan rahmatullahi Allah Ta'ala sekalian, itu awal ayat 1 sehingga ayat 4 intro surah Al-Insan ini. Allah Ta'ala menyebutkan permulaan kehidupan manusia dan bagaimana dia seharusnya hidup atas muka dunia ini, iaitu hidup dengan manfaatkan segala kurniaan Allah kepada dia, pendengaran, penglihatan, ilmu yang Allah Ta'ala sampaikan melalui Rasul dan juga kitabullah, untuk menjadi orang yang bersyukur pada Allah, supaya dia dapat mengelak daripada menjadi orang yang kufur, kerana kesudahan orang yang kufur itu adalah neraka. Dan dia mesti jadi orang bersyukur, dan orang bersyukur itu ialah al-abrar. Maka Allah Ta'ala lanjutkan berikutnya, innal abrara, kata Allah, sesungguhnya orang yang abrar, yakni orang yang beriman dan mentaati Allah. Yashrabuna min ka'sin, mereka akan minum dari bekas yang berisi air atau minuman, kana mizajuha kafura, yang mana campuran dalam bekas minuman itu ialah kafur. Ini Allah Ta'ala masuk daripada ayat 5 sampai 21. Tidak menceritakan yang lain melainkan tentang al-abrar. Dan bersekalian, pukul berapa jam sekarang? Sampai pukul berapa kita sesi yang pertama? 10.30. Dan insyaAllah separuh daripada al-abrar. Boleh tuan-tuan bersekalian, kita rest dulu dalam 1 minit. Tengok tuan-tuan macam agak berat. Ustaz tak apa, dia cerita. Jadi tuan-tuan bayangkan balik, sekarang ni kita dah selesai dan kita dah faham dah kita ni macam mana manusia ini, al-insan ni, al-insan, manusia ini. Kenapa kita dijadikan atas muka dunia ini? Bagaimana seharusnya kehidupan kita? Kehidupan kita di atas muka dunia ini seharusnya macam mana, tuan-tuan sekalian? Jadi sebab itu yang lain-lain, tuan-tuan sekalian, semuanya kita akan tinggalkan. Rumah kita akan tinggalkan, kereta kita akan tinggalkan, anak pinak pun kita akan tinggalkan, ataupun mereka tinggalkan kita dulu, mana-mana satulah. Tapi yang akan bersama dengan kita meneruskan perjalanan ialah hakikat diri manusia itu yang kita sebut tadi, bukan tubuh luaran, iaitu jiwa kita itu. Dan kita mesti pastikan jiwa kita ini menjadi jiwa yang bersyukur kepada Allah, dan juga jiwa abrar, jiwa yang baik. Itu yang kita akan sambung selepas ini.
Allah Ta'ala nak mengajar kita macam mana nak jadi jiwa yang bersyukur ataupun jiwa al-abrar dia panggil. Innal abrar lafi na'im. Sungguh orang baik akan berada dalam kenikmatan. Selepas ni Allah Ta'ala akan ajar kita, akan bawa kepada kita. Ya, boleh kita sambung. Mana? Boleh. Sedia nah? Kita sambung insya-Allah. Ya, silakan. Ya, al-abrar jamak kepada al-barru. Dalam surah, kalau tuan-tuan rajin, 177, satu ayat yang mana Allah Ta'ala menceritakan keseluruhan yang dikatakan baik itu. Ayat surah Al-Baqarah 177. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal maghrib. Allah Ta'ala mula dengan iman, kemudian Allah Ta'ala sebut, sembahyang pun disebutlah ayat itu. Kemudian zakat pun Allah sebutlah ayat itu. Kemudian Allah sebut buat baik dengan orang lain, sebut juga dalam ayat itu al-abrar. Dan ujung ayat itu Allah Ta'ala sebut ulaika humul ladzina sadaqu. Mereka itulah juga orang-orang yang benar, dia panggil. Bukan tidak cakap kosong. Maksudnya apa yang dia mengaji, yang dia faham, dia buat, itu mana benar. Dan mereka jugalah orang yang bertakwa kepada Allah. Satu ayat disebut 3. Dialah orang baik, dialah orang benar, dan dialah orang bertakwa. Satu ayat 177. Ya. Ya, ayat itu. Ya. Laisal birra an tuwallu wujuhakum qibala al-masyriq wal maghrib. Soalan ayat ini tuan-tuan sekalian, ya, penampilan luaran itu penting. Kita kena pakai menutup aurat dan sebagainya. Tapi itu tidak melambangkan hakikat kita orang baik. Ada setengah kita ni mutakhir ni, kita suka beragama tu dalam bentuk kita mengutamakan dulu penampilan luaran. Itu nombor 2, nombor 3. Dalaman jiwa dulu kena baik. Jiwa yang beriman, jiwa yang soleh, yang pengasih. Itu tuan-tuan sekalian. Dan daripada jiwa itu, bila dia lahir penampilan luaran itu ialah penampilan yang betul. Karena kalau kita penampilan luaran tuan-tuan sekalian, tapi jiwa kosong, kita akan cenderung menjadi munafik. Luar saja elok, tapi dalam bersarang dipanggil penyakit-penyakit dalaman. Boleh tuan-tuan sekalian, ya? Makna gitu. Perbaiki dalaman, dia akan jadi sendiri luaran, insya-Allah. Tapi kalau tuan-tuan baik, perbaiki luaran saja, belum tentu dalaman akan elok. Dia akan cenderung menjadi munafik. Mana luaran saja kita syok sendirilah. Mana kita syok sendiri kerana orang puji kita begitu gini dan sebagainya. Tapi di sisi Allah Ta'ala tahu bahawasanya kita sebenarnya tak baik pun. Tak penting tuan-tuan sekalian orang mengiktiraf kita. Yang pentingnya Allah Ta'ala. Sebab Allah yang nak menilai kita, menghisap kita, bukan orang lain. Bahkan kadang-kadang orang salah faham dengan kita. Kita tegur dia, tuan-tuan sekalian, dengan niat yang baik. Dia kata nak menunjuk. Tak apalah. Itu kamu nilai. Tapi saya buat apa yang sepatut saya buat. Jadi tuan-tuan dan puan sekalian, okay, boleh kita teruskan. Untuk berikutnya kita nak masuk episod ataupun tajuk yang kedua surah Al-Insan, iaitu macam mana nak jadi orang yang bersyukur, iaitu al-abrar. Innal abrar yashrabuna min ka'sin kana mizajuha kafura. Sesungguhnya para abrar, yakni orang-orang yang baik di sisi Allah, iaitu orang beriman dan beramal saleh, di akhirat nanti mereka akan diberi minum daripada bekas yang berisi air. Minuman dalam syurga ni ada 4 lah. Sungai dalam syurga, iaitu air, madu, arak dan juga susu. Surah apa tuan-tuan sekalian? Kita hanya mengisyaratkan sajalah, tuan-tuan balik rujuk sendiri sebab kita tak boleh nak baca sebab nanti tak sempat kita nak selesaikan surah ini. Tuan-tuan boleh tengok surah Muhammad ayat 15. Ini Allah Ta'ala sebut dalam syurga itu ada 4 batang sungai. Sungai daripada air tawar, sungai daripada susu, sungai daripada arak dan sungai daripada madu. Tapi campuran dalam minuman itu, campuran dia ada daripada 4 mata air. Yang mata air dalam syurga,
Kita sebut dulu tuan-tuan sekalian, kalau kita tak sempat sebut lepas ni pun, mana tuan-tuan, mana kita dah sebut secara umum. Yang pertama, mata air yang namanya kafur. Ya, kafur. Mata air dalam syurga namanya kafur. Yang keduanya namanya salsabil. Ini mata air namanya salsabil. Yang ketiga, mata air namanya tasnim. Ya, dalam surah Al-Mutaffifin. Dan yang ketiga, yang keempatnya mata air namanya tahur. Syaraban tahura. Mata air nama tahur, mata air yang membersihkan. Kata sebagian fasir itu Imam Muqatil, kata dia masuk-masuk dalam syurga, di depan-depan mula-mula pintu syurga itu ada mata air namanya at-tahur. Yang mana bila minum saja daripada mata air itu akan hilang kesemua hasad, dengki, iri hati, apa semua akan hilang. Sebab itu dalam syurga, walaupun perbezaan nikmat tu jauh, kita dengan orang lain tu jauh, tapi tidak ada iri hati. Di dunia ni tuan-tuan bersekalian penuh dengan iri hati. Kita tengok mana sentiasa kita ni, orang panggil apa, dia panggil apa, tak puas hatilah. Kawan ni lebih, kawan ni kita pula kurang, begitu. Tapi bila dalam syurga, walaupun perbezaan di antara ahli syurga itu, syurga ada satu tingkatan, dan di antara satu tingkatan yang lain itu jarak 500 tahun perjalanan. Tuan-tuan bayangkan jauh, tapi tidak ada iri hati, tidak ada hasad dengki, dan tidak ada keinginan-keinginan yang buruk, tidak ada lagi. Kerana Allah Ta'ala dah sucikan dengan minuman daripada mata air yang mula-mula sekali kita masuk dalam syurga, di pintu syurga, iaitu syaraban tahura. Selepas itu dalam syurga itu kita akan bertemu dengan yang dipanggil mata air kafur, kemudian zanjabil, dan juga at-tasnim. Dan mata air yang paling tinggi sekali adalah at-tasnim. Yashrabu, yang akan diminum senantiasa, minuman al-muqarrabun, orang yang paling hampir dengan Allah. Bila-bila masa pun dia akan minum daripada air mata air yang paling tinggi ni, tasnim. Tapi ahli syurga yang lain campuran saja. Allah Ta'ala campurkan minuman daripada mata air tasnim paling tinggi ni dalam minuman mereka. Tapi al-muqarrabun, minuman mereka yang sejati, dia panggil daripada mata air yang namanya tasnim itu. Yashrabuhul muqarrabun, dalam surah Al-Mutaffifin. Kalau tuan-tuan nak tulis, nak rujuk mata-mata air ini, tasnim, surah Al-Mutaffifin ayat 27. Ainan yashrabu bihal muqarrabun. Tasnim itu adalah mata air yang paling tinggi. At-tasnim itu yang paling tinggi. At-tasnim itu dipanggil. At-tasnim makna yang berdarjat tinggi, teman, tasnim. Iaitu mata air yang diminum, yang minum daripadanya al-muqarrabun, hamba-hamba Allah yang dekat dengan Allah. Adapun kafur pula, Allah Ta'ala sebut ainan yashrubiha ibadullah, mata air yang mana hamba-hamba Allah dalam syurga minum daripada dia. Mana ahli syurga yang biasa, macam mananya contoh kita lah, mungkin biasalah kita ni boleh masuk syurga pun alhamdulillah, akan minum daripada mata air ini, kafur. Dan zanjabil ainan fiha tusamma salsabila. Zanjabila, salsabila, sama maknanya. Mata air zanjabil juga salsabil, itu sama. Okey, sambung tuan-tuan sekalian, kita masuk. Ainan yashru biha, sesungguhnya para abrar mereka akan minum dari bekas berisi air yang mana campurannya adalah kafur. Kafur itu apa dia? Kata Allah, ainan, iaitu satu mata air, yashru biha, yang minum, yang diminum oleh ibadullah, hamba-hamba Allah dalam syurga, yufajjirunha tafjira, di mana mereka dapat memancarnya dengan semudah-mudahnya daripada tempat duduk mereka. Itu maknanya. Kalau zaman di dunia ni tuan-tuan bersama, kita nak minum air, kita kena bangun daripada tempat duduk, pergi cari gelas, kemudian tadah air, ataupun sekurang-kurangnya kita minta orang tolong datang. Tapi dalam syurga ini, yufajjirunha tafjira, ahli syurga al-abrar,
Mereka dapat mancarkannya dengan semudah-mudahnya. Yakni kata ulama, mereka dapat mengambil air itu atau mengeluarkan air itu mengikut kemahuan mereka dari rumah-rumah atau istana-istana mereka. Tergerak hati saja nak minum, maka akan terhidang di depan mereka. Ya, itu ahli syurga. Yufuna bin nadhri. Ini kemudian Allah Ta'ala masuk. Al-abrar ini, semasa mereka hidup di atas muka dunia, apa yang mereka lakukan sehingga melayakkan mereka untuk mendapat nikmat dijanjikan oleh Allah. Yufuna bin nadhri, mereka menunaikan nazar-nazar. Tuan-tuan tulis itu. Para ulama mentafsirkan nazar di sini dengan dua makna. Yang pertama, kewajipan mereka dengan Allah. Kewajipan yang mereka janjikan kepada Allah. Bila masa tuan-tuan sekalian kita janji dengan Allah Ta'ala ini? Iaitu apabila kita melafazkan La ilaha illallah. La ilaha illallah. Karena itu tuan-tuan sekalian, tuan-tuan balik test. Orang Melayu kata cuba try test. Dah cuba pun satu, lepas tu try satu, test pun satu. Tanya anak-anak kita. Dan sebelum itu tanya kita dulu. Apa yang kita faham daripada La ilaha illallah? Tuan-tuan faham macam mana? La ilaha illallah. Rata-rata kita ni kita faham La ilaha illallah, tidak ada Tuhan yang wujud melainkan Allah. Dan disitulah kesilapan yang besar yang berlaku, yang menyebabkan anak-anak kita dia mengucap La ilaha illallah tapi dia tak semayang. Dia tak faham syahadah, dia tak faham. Kalau sekadar La ilaha illallah ini mengisbatkan adanya Allah, itu tidak membezakan kita dengan orang kafir yang lain. Kerana semua manusia, kecuali komunis, etis, semua manusia percaya Tuhan ada. Tuhan ada. Sebab itu tuan-tuan, kita kena tengok dalam tafsir, tengok dalam huraian oleh ulama. Yang kita nak isbatkan La ilaha illallah bukan sekadar mawujud, Tuhan yang wujud itu salah satu saja. Tapi kesempurnaannya ialah La ma'buda bihaqqin illallah. Tidak ada Tuhan ataupun zat yang berhak disembah dengan sebenar-benarnya melainkan Allah. Jadi kalau itulah yang kita faham, hati kita akan mempertikaikan kita. Macam mana kau mengaku Allah Ta'ala adalah zat yang berhak disembah, tiba-tiba kamu tak sembahyang? Hati kita akan pertikaikan kita. Macam tuan-tuan sekalian, bila kita duduk di Malaysia, kita tahu kata kita rakyat Malaysia, hati kita sendiri memberitahu dah, kamu sebagai rakyat Malaysia, kamu mesti tunaikan hak kamu sebagai rakyat. Kamu berada di jalan, kamu terikat dengan peraturan jalan. Sebab itu tuan-tuan sekalian, tengah-tengah malam pukul 2, pukul 3 boleh berhenti di tengah trafik lain. Sebab kita faham bahasanya kita berada di jalan, kita terikat dengan undang-undang jalan raya walaupun tengah malam tak ada kereta. Tunggulah lampu merah, tunggu lampu hijau. Setia sungguh dengan lampu jalan. Tapi tiba-tiba dia hidup atas muka dunia ini, walaupun dia mengucap kalimah syahadah, yang tak mengucap kalimah syahadah tu tak apa, kita tak pertikaikan. Dia yang mengucap kalimah syahadah tapi masih tidak sembahyang sebab dia tidak faham. Mana tuan-tuan sekalian, bila kita mengucap asyhadu alla ilaha illallah, mana kita berjanji dengan Allah bahwasanya kita nak sembah dia dengan sebenar-benar sembah. Sebab itu kita jaga sembahyang, jaga ibadat-ibadat dan sebagainya. Kemudian apa pula makna kita sebut wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, iaitu kita berjanji kepada Allah bahwasanya kita akan ikut dia, ikut Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Karena itu sajalah sebab kita akan mendapat kasih Allah, sebagaimana Allah Taala sebut dalam surah Ali Imran, qul in kuntum tuhibbunallaha fattabi'uni yuhibbukumullah. Katakanlah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sampaikan kepada mereka, wahai Muhammad, jika benar kamu kasih kepada Allah, hendaklah kamu ikut aku, yakni Nabi Muhammad. Yuhibbukumullah, barulah kamu akan dikasihi oleh Allah Taala. Mana orang yang dia tidak tunaikan janji dia dengan Rasulullah, iaitu mengikuti Rasulullah, patuh kepada kehidupan Rasulullah, syariat disampaikan Rasulullah, mana dia tidak nak kasih Allah.
Mustahil manusia akan dikasihi oleh Allah kalau dia tak ikut Rasul sallallahu alaihi wasallam. Itu satu. Orang abrar ini mereka menunaikan nazar mereka kepada Allah. Nazar dengan makna yang pertama, janji mereka, kewajipan mereka kepada Allah. Itu satu. Yang kedua ialah nazar, yakni janji yang khusus. Tadi yang umum. Janji yang khusus iaitulah dengan makna nazar. Dengan makna nazar fiqh lah, nazar yang kita, iaitu bila kita janji dengan Allah. Sebagai contoh, tuan-tuan sekalian, kita janji dengan Allah, ya Allah, ya Tuanku, kalau Engkau menyembuhkan daku, ya Allah, ya, aku berjanji, aku bernazar, aku akan beri makan fakir miskin 10 orang. Mana al-abrar, tuan-tuan sekalian, bila-bila masa mereka berjanji, sama ada kepada Allah itu nazar atau berjanji dengan manusia, mereka tidak akan mungkin janji. Itu yang pertama sekali. Ya, janji dengan Allah, tuan-tuan sekalian, sama ada bentuk kewajipan kita dengan Allah ataupun kalau tuan-tuan dan puan sekalian ada bernazar, ya, kalau kita, maknanya jadilah orang baik, iaitu mengutarakan nazar. Wa yakhafuna yawman, dan mereka takut akan hari kana syarruhu mustatiran, yang mana keburukan hari itu berleluasa. Ya, syarran. Kana syarruhu ini, itu terjemahan harfiah lah, tuan-tuan sekalian. Syarru ini sayyi'uhu, iaitu pada hari itu, ini hari kiamat. Hari kiamat, tuan-tuan sekalian. Hari itu dipanggil kepayahan. Syarruhu makna kepayahan. Kepayahan hari itu mustatiran, akan melangkumi semua manusia, tidak terkecuali seorang pun. Pada hari ini, tuan-tuan sekalian, sekarang ni kita baca dalam berita, kita tengok berita Pakistan sedang dilanda dengan musibah. Tapi di situ, di tempat kita tidak mustatir, tidak berleluasa. Tapi bila berlaku akhirat nanti, tuan-tuan sekalian, semua orang akan berhadapan dengan dipanggil kepayahan, kecuali orang-orang yang beriman dan beramal soleh. Allah Ta'ala akan dipanggil, akan bebaskan mereka, Allah akan merdekakan mereka daripada dua, al-khawf dan juga al-huzn, ketakutan dan juga kesedihan. Allah Ta'ala akan jaga orang beriman dan beramal saleh. Ya? Jadi tuan-tuan sekalian, memanglah kalau kita nak hurai itu agak panjang juga, tapi kita nak kena sebut juga supaya kita sama-sama faham. Di mana, tuan-tuan sekalian, apa bukti kalau kita beriman dan beramal soleh, Allah akan merdekakan kita, Allah akan jaga kita, Allah akan selamatkan kita daripada dibelenggu dengan ketakutan dan juga dengan kesedihan. Dan manusia bila dua ketika, para ulama kita menyimpulkan daripada Quran, ada dua masa manusia akan dibelenggu dengan dua perkara ini, ketakutan dan juga kesedihan, kecuali orang beriman dan juga beramal soleh, istiqamah. Lain semua akan dibelenggu, akan dirundung dengan ketakutan dan kesedihan. Yang pertama ketika nak mati, itu yang pertama. Yang keduanya ketika bangkit daripada kubur. Itu dalam surah Fussilat. Alladzina qalu Rabbuna Allah thumma istaqamu. Orang-orang yang ketika mereka hidup di dunia, mereka mengucapkan Tuhan kami adalah Allah, yakni mereka mengucapkan la ilaha illallah, thumma istaqamu, kemudian mereka beristiqamah, ya, jaga salat, baca Quran, taat kepada Allah, tatanazzalu alaihimul malaikah, para malaikat Allah akan turun. Bila masa itu? Kata ulama, termasuk dalam tafsir lain, ketika mereka hampir mati, malaikat Allah akan turun, iaitu malaikat rahmat akan turun. Allah Ta'ala suruh turunlah kepada hamba-Ku yang hampir mati itu. Kenapa? Kata Allah, alla takhafu, malaikat yang turun itu akan menenangkan kita. Maka kata, tak usahlah kamu takut, wala tahzanu, tak usahlah kamu berasa sedih, wa abshiru, tapi bergembiralah. Tuan-tuan sekalian, pada saat kita hampir mati. Sebab apa kata ulama? Pada saat itu manusia akan ditimpa dengan sangat takut, kerana dia tak tahu kehidupan yang dia akan tempuh selepas ini.
dan dia akan berasa sangat sedih, sangat sayu mengenangkan apa yang dia akan tinggalkan. Anak dia, suami ataupun isteri, dia akan tinggalkan rumah dan sebagainya, dia akan berasa sayu, sedih. Tapi malaikat turun, tak usahlah kamu takut, tak usahlah kamu sedih, ini masa wa abshiru, bergembiralah. Boleh tuan-tuan sekalian boleh faham no? Dia sebenarnya ada lagi depan lagi tu lagi. Termasuk apa ni Nabi sebut, siapa yang suka bertemu dengan Allah, Allah suka bertemu dengan dia pun saat itu juga. Saat dia panggil saat hampir mati itu juga. Hadis tu maksudkan saat pada hampir itu mati itu juga. Begitu juga bangkit dari kubur nanti, ketika berada di mahsyar, orang kafir sangat takut tuan-tuan sekalian, tapi orang beriman tuan-tuan sekalian sangat gembira. Tuan-tuan dan puan sekalian ingat balik, lis-shaim farhatani, bagi orang berpuasa dua kegembiraan. Kegembiraan ketika berbuka puasa dan kegembiraan ketika bertemu dengan Allah. Dia seronok, tak sabar lagi nak bertemu dengan Allah, nak tunggu. Macam kita lah, anak kita tuan-tuan sekalian yang dia sebelum exam dia baca buku, dia menghafal, dia masuk peperiksaan dengan persediaan, tak sabar dia tuan-tuan sekalian nak tunggu keputusan result pula. Bila dapat keputusan saja, dialah, kitalah orang yang pertama dia jumpa nak tunjuk tuan-tuan sekalian. Dan itu Allah Ta'ala sebut dalam Quran, Ashabul Yamin, bila Allah Ta'ala bentang buku, dia kata dekat kawan-kawan dia, apa ni, iqra'u kitabiyah, baca ni buku saya ni, baca. Dia bangga, dia seronok sebab penuh kebaikan. Tapi orang kafir tuan-tuan sekalian, ma li hadzal kitabi la yughadiru saghiratan wala kabiratan illa ahsaha. Orang kafir, dia kata ni buku apa ni sampai semua benda tulis belakang ni. Tuan-tuan sekalian, dalam keadaan takut, dia kata ni, ya Allah, sudahlah, buku apalah pula ni, semua tulis belakang, semua tak elok belakang ni buku ni. Jadi tuan-tuan sekalian, takut, Allah Ta'ala suruh kita takut di sini, supaya kita di sana nanti, hampir mati nanti, di sana nanti kita tak takut lagi. Bila kita takut di sini, kita akan buat persediaan, kita akan standby tuan-tuan sekalian, supaya kita akan berdepan dengan kegembiraan di akhirat nanti. Itu tuan-tuan sekalian dua. Orang abrar, yang pertama sekali, dia menunaikan janji dengan Allah. Yang kedua, dia sentiasa ada perasaan bimbang, takut. Takut kepada Allah, takut kepada akhirat. Sebab itu dia buat persiapan. Yang ketiga, wa yut'imuna at'am, mereka juga sentiasa menjamu makanan ala hubbihi, sekalipun mereka sendiri menyukai makanan itu, bukan tak suka, bukan tak boleh makan, boleh makan. Saya pun teringin, kalau boleh nak simpan, tapi tidak. Maka tahu bahasanya di antara sebesar-besar perkara yang perlu mereka buat untuk mendapat redha Allah ialah menjamu orang lain, menolong orang lain, terutama sekali orang susah dan sebagainya. Miskinan, jamu siapa itu? 3. Miskinan wa yatiman wa asira. Miskin, anak yatim, dan juga orang tawanan. Kalau zaman dulu ada orang tawanan. Dan kata ulama, di antaranya Syekh Mustafa Khair Al-Mansuri, Allah Ta'ala sebut 3 ini bukan makna 3 ni saja, tapi mewakili semua orang yang memerlukan. Mana dia sentiasa memberi makan, bersimpati kepada semua orang yang memerlukan. Dari sebab itu dalam satu hadis tuan-tuan sekalian, Nabi menyatakan salasun darajat, ada 3 perkara kalau kamu buat, kamu akan tinggi darjat kamu di sisi Allah. Yang pertama, hadis Musnad Al-Bazzar daripada Anas radhiyallahu anhu. Yang pertama, it'amu ta'am, memberi makan orang lain. Ifsya'us salam, memberi salam. Dan yang ketiganya, as-salatu bil-lail wan nasu niyamun, kamu bangun bersolat malam dalam keadaan orang lain sedang tidur. Ini salah satu Nabi sebut ialah memberi makan. Jadi sebab itu tuan-tuan sekalian, mungkin kita nak bagi makan seorang-seorang, mungkin tak mampu, maka kita pakat-pakatlah. Itu buat tabung satu khas, tabung kenduri, jamuan di situ. Bila masa majlis dan sebagainya, kita jamu. Mana duit kita orang lain makan, duit orang lain kita makan. Begitulah konsep dia. Sebab dalam tabung tu campur-campur, kalau seorang kita jenuh lah nak keluar 200-300 untuk jamu 100 orang, untuk 200 orang lagi. Maknanya begitulah tuan-tuan sekalian, mana sentiasa kita hidupkan. Sebab itu tuan-tuan sekalian, ulama-ulama bila dia buat, kadang-kadang ada setengah orang dia silap faham.
Dia kata tiap-tiap kali kuliah ada makan. Tiap-tiap kali kuliah ada makan. Itu yang jadi gemuk semacam tu. Siapa suruh makan banyak, tuan-tuan sekalian? Siapa suruh makan? Allah Ta'ala kata, Rasulullah kata, jamu orang lain makan, bukan kita makan. Jadi kena ada makan, tuan-tuan sekalian, supaya kita buka ruang untuk buat baik. Kalau tidak, tuan-tuan sekalian, sedang tak sedang, cuba tuan-tuan parti tengok. Sedang tak sedang, tuan-tuan sekalian, dah 3 bulan kita tak jamu orang lain makan. Kita hanya jamu kita saja makan. Kenapa, tuan-tuan sekalian? Bila nak jamu orang lain makan dalam bentuk kita sendiri buat, dia memerlukan pada kos yang banyak. Dan kadang-kadang kita, bila orang tak peringatkan kita, kita pun tak teringat. Tapi bila tuan-tuan tolong, mana setiap penganjur itu, dia letak tabung situ. Ni tabung untuk jamuan. Siapa-siapa yang nak buat kenduri, masukkan duit di sini. Dan setiap kali kuliah, ataupun kalau tak ada kuliah pun, tuan-tuan ada dalam tu, tabung tu ada duit sebuah sikit. Pergi tempah makanan, bungkus. Dan 10 orang ke 20 orang, hantar kepada orang fakir miskin dan sebagainya. Jadi tuan-tuan, maknanya mewakili komuniti dia panggil yang ada itu. Salah satu ibadat Allah Ta'ala sini sebut dan Nabi sini sebut yang kita kena rebut sungguh-sungguh peluang atas muka dunia ini, iaitu memberi makan orang lain. Kalau yang makan itu fakir miskin, dia panggil sedekah. Sedekah ini adalah pemberian untuk orang yang memerlukan. Dan kalau yang makan itu orang kaya, tuan-tuan sekalian, dia jadi hadiah. Dan Nabi sebut dalam satu hadis, salinglah memberi hadiah, insya kamu akan saling berkasih sayang. Bahkan dalam daging korban pun dibagi 3. Ada satu part untuk hadiah. Hadiah itu untuk jiran kita, keluarga kita yang kaya dan sebagainya, yang mana mereka tak berhajat pun, tapi kita bagi sebagai tanda ingatan, tanda kasih sayang. Kemudian tuan-tuan sekalian, innama, kita selesaikan 2 ayat, lepas tu kita berhenti rehat. Mereka mengucapkan ketika menjamu makan itu, mereka mengucapkan innama nut'imukum, sesungguhnya kami menjamu makan kamu. Maka ucapkan kepada fakir miskin itu, diwajhillah, kerana Allah. Tak usahlah kamu bayar balik. Tak usah kamu ingat kata saya ni nak minta. Tidak. Saya bagi makan pada kamu itu sebab kerana mudah-mudahan Allah Ta'ala redha. Kalau kita nak minta doa pun, kalau kamu nak balas, tak balas dengan doa sajalah. Kamu doakan untuk saya. La nuridu minkum jazaa'a wala syukura. Kami tidak mengharapkan dari kamu jazaan, sebarang balasan, wala syukuran, dan juga ucapan terima kasih. Sebab itu tuan-tuan sekalian, kita buat baik, tiba-tiba orang tak ucap terima kasih, jangan kita duk pergi sembang pula. Dia tu dah orang buat baik kok lah ucap terima kasih. Tuan-tuan sekalian, jangan. Sebab al-abrar ini dia tidak harap apa-apa. Mungkin orang tu dia terlupa, tuan-tuan sekalian. Mungkin dia ucap terima kasih tapi kita tak dengar, tu duk sembang lain. Cuma dari segi adab, kalau kita buat baik dengan orang lain, kita jangan harap apa-apa. Kita bersangka baik dengan dia. Tapi kalau orang buat baik-baik dengan kita, ucap terima kasih. Sebab apa, tuan-tuan sekalian? Karena tanda syukur kepada Allah ialah mengucapkan terima kasih. Lam yashkurillahu man lam yashkurin nas. Tidak bersyukur kepada Allah orang tidak pandai bersyukur kepada manusia. Sekurang-kurangnya berterima kasih, tapi yang paling baik ialah mendoakan dia. Yang mendoakan dia. Dan yang baik lagi ialah ada kesempatan lain pula kita balas balik pemberian dia. Itu menjadi sunnah Nabi SAW. Jadi ucap terima kasih dan doakan. Saya doakanlah kamu tolong saya, bagi kat saya ni, mudah-mudahan Allah Ta'ala beri limpahan berkat berisi kamu, insya-Allah. Jadi begitu tuan-tuan sekalian. Inna nakhafu min rabbina yawman abusan qamtarira. Sesungguhnya kami takut pada Tuhan kami azab pada hari yang mana muka manusia menjadi masam dan berkerut kerana kedahsyatan hari itu yang amat sukar dan payah. Inna nakhafu min rabbina. Jadi habis bila mereka beri itu tidak mengharapkan pujian dan sebagainya, apa yang mereka harapkan? Mereka mengharapkan keselamatan di akhirat. Yang kami harapkan ialah kami memberi kepada kamu ni, kami menolong. Dan sebahagian mufassirin tuan-tuan sekalian berkata, percakapan tadi ni bukan mereka cakap mulut di depan fakir miskin, tidak, mereka bercakap pada diri mereka sendiri. Sebagai ulama mentafsirkan begitu. Sebab orang payah kita nak jumpa orang baik ini, dia bercakap pada harta pada fakir miskin
Saya beri ni bukan nak mengharap apa-apa daripada kamu. Biasa orang baik dia tak cakap begitu. Maka sebab itu sebagian fasih berkata, percakapan ini, kami beri ini, bukan kerana nak balasan, tapi kerana mengharapkan keridaan Allah. Sebagian fasih kata, ini percakapan mereka dalam diri mereka sendiri. Habis apa yang mereka harapkan? Kata Allah, kerana mereka harapkan keselamatan di akhirat nanti. Pada hari di mana wajah-wajah manusia menjadi kerut, kerana kepayahan pada hari itu yang amat sukar, qamtarira. Qamtarira ini sa'ban syadidan. Dan di antara orang yang akan Allah Ta'ala selamatkan pada hari itu ialah orang yang rajin bersedekah, ataupun rajin menolong orang lain di atas muka dunia, orang susah. Orang yang rajin menolong orang susah di dunia ini, Allah akan selamatkan dia dari kesusahan di sana nanti. Ini berdalilkan kepada sabda Nabi SAW, man faraja min muslim kurbatan farajallahu anhu kurbatan min kurbati yaumil qiyamah. Sesiapa melepaskan satu kesusahan dari seorang muslim, Allah akan melepaskan darinya satu kesusahan dari kesusahan akhirat. Siapa yang menolong, membantu, melepaskan kepayahan seorang muslim di dunia ini, Allah akan melepaskan kepayahan dia di akhirat nanti. Dan khusus itu umum, bukan sedekah saja. Apa sajalah tuan-tuan tolong. Dia tengok tuan-tuan sekalian, dia duk tengok, duk buat seorang-seorang, kita parti tengok. Dia buat seorang-seorang, duk tak jadi. Sebab kita tahu kata dia ni ada benda silap, dia tak buat. Kita pergi tolong dia. Buat macam ni, Allah Ta'ala akan tolong kita di akhirat nanti. Umum. Dan khusus pada sedekah pula, Nabi sebut, ittaqun nar walau bisyiqqi tamratin. Selamatkanlah diri kamu daripada neraka walaupun dengan bersedekah sebelah buah tamar. Buah tamar ni tuan-tuan sekalian, orang kita ni kalau sebiji buah kurma jatuh pun tak ambil lah, sebab murah. Kecuali kalau kurma ajwah lah, sebiji RM1, dia ambil jugalah. Dia kutip. Kalau kurma murah-murah dia tak ambil, dia biarkan jatuh begitu. Biskut pun sama. Tapi kita tuan-tuan sekalian kena didik diri kita ini menghargai makanan. Kalau jatuh tak boleh makan pun, tuan-tuan ambil letak di sebelah, nanti adalah semut datang makan, burung dan sebagainya, yang lain-lain. Kalau tuan-tuan biarkan jatuh, nanti orang pijak dan sebagainya, mana tak dapat manfaat daripada makhluk Allah yang lain. Jadi sebelah buah tamar kamu sedekah boleh menyelamatkan kamu daripada api neraka. Tuan-tuan sekalian, lalu Allah Ta'ala kata, fawaqahumullahu syarra zalikal yaum, lantas Allah melihara mereka dari keburukan pada hari tersebut dan memberikan kepada mereka keceriaan dan kegembiraan. Jadi tuan-tuan sekalian, di dunia mereka takut, sangat takut, terngiang-ngiang dalam kepala tuan-tuan sekalian, akhirat yang macam mana, nak mati macam mana, maka mereka pun buat baik. Minta kepada Allah, berdoa kepada Allah, tuan-tuan sekalian, baca doa, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar, tiap-tiap kali maghrib 7 kali, subuh pun 7 kali. Mana dia buat sesuatu lah. Dia sembahyang puasa sebab takut, tak mau nanti susah. Kata Allah, mereka takut di dunia, maka bila mereka di akhirat nanti, Allah Ta'ala kata, fawaqahumullah, Allah selamatkan mereka daripada keburukan hari itu, ketakutan hari itu. Malah laqahum, Allah berikan kepada mereka kegembiraan. Laqahum, Allah lontarkan kepada mereka, Allah berikan kepada mereka nadratan. Nadratan ni wajah yang berseri-seri. Nadratan, wajah yang gembira. Wasurura, dan Allah Ta'ala berikan kegembiraan. Sebagai ulama mentafsirkan nadratan pada wajah, penampilan, sururan pada hati. Mana luaran pun nampak kegembiraan, hati pun nampak kegembiraan. Wa jazahum bima sabaru jannatan wa harira, dan Allah membalas kepada mereka dengan kesabaran mereka itu dengan syurga dan juga diberi pakaian syurga. Kita berhenti situ. Kita mesti rehat situ, tu pun lebih 15 minit. Minta maaf lah tuan-tuan sekalian, sebab lanjut sikit takut tak ada habis hari ini. Kita nak kena habiskan juga surah Al-Insan hari ini, insya-Allah. Surah ini ada berapa ayat tuan-tuan sekalian? Ada berapa semua? 31.
Kita baru sampai 13, hampir separuh lah. Hampir separuh, insyaAllah sempat, insyaAllah. Okay. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.